66. What? 100. 32. What? 100. 98. 200. 64. 300. 30. 300. 96. 400. 62. 500. 28. 500. 94. 600. 60. 700. 26. 67. What? 100. 34. 200. What? 268. 335. 400. 469. 536. 600. 600. 70. 700. 37. 68. What? 100. 36. 200. 4. 272. 340. 408. 476. 544. 600. Well. 680. 748. 69. What? 138. 207. 276. 345. 414. 483. 552. 621. 690. 759. 70. What? 140. 210. 280. 350. 420. 490. 560. 630. 700. 700. 70.